Example, solve the equation cos 3x cos x plus sin 3x sin x equal to 1. Okay, ini soalan dia. Dan julat bagi x dari 0 hingga 2 pi tapi tak termasuk 2 pi. Okay, dengan menggunakan ilmu yang kita belajar dalam trigonometric sebelum ni, soalan ni nampak complicated tapi sebenarnya kita boleh simplify. Okay. Di mana cos tambah sin tu adalah sebenarnya addition formula untuk cosine. Ia bersamaan cos 3x tolak x. 3 tolak 1 ialah 2. Jadi cos 2x sama dengan 1. Sebenarnya dari equation yang panjang ni kita boleh simplify dengan mendapat hasil yang lebih mudah. Cos 2x sama dengan 1. Seperti biasa, cari dulu reference angle. 2x adalah cos inverse bagi 1. Ia adalah 0. Kemudian, lukiskan di mana angle 0 itu berada. Ia berada di sini. Kemudian, tentukan kuadran bagi sudut. Kita perlu cari kuadran yang memberikan positive value pada cos. Ia berada dalam kuadran yang pertama dan kuadran yang keempat. Dalam kuadran yang pertama, nilai 2x, kita ambil 2x, kita follow saja. Nilai 2x ialah 0. Bila dia putar sekali lagi, sebab 2x tu maksudnya dia akan melakukan putaran sekali lagi. Jadi kita tambah lagi dengan 360. 0 tambah 360 dapat 360. Kemudian kita nak jawapan x, bukan 2x. Kita bahagikan dengan 2, iaitu 0 dan 180 darjah. Selesai bab kuadran yang pertama. Bagi mencari sudut kuadran yang keempat, caranya ialah dengan menolakkan 360 dengan sudut reference tadi. So, 360 tolak 0 dapat 360. Kemudian kita lakukan putaran sekali lagi, tambahkan dengan 360. Sudut yang baru ialah 720 darjah. Oleh kerana kita nak x, kita bahagi 2, kita akan dapat 180 dan yang untuk 720 ni kita akan dapat 360. Jadi jawapan kita perlu senaraikan mana jawapan yang kita ambil. Kita ambil 0, betul, 180. Kemudian 180 di sini adalah pengulangan, jadi kita tulis sekali saja. Dan 360 ni perlu tak kita ambil? Kita lihat dalam arahan yang diberi, dia kurang daripada 360. Jadi 360 tu tak termasuk. Kita abaikan di sini. Menjadikan jawapan kita hanyalah dua sudut, iaitu 0 dan 180. Question number 10. Sin 2x cos x minus cos 2x sin x equal to 0. We have to solve this by finding the value of x. Kita lihat equation ni macam complicated, tapi sebenarnya bila kita apply formula addition bagi sin, yang ini sin cos, cos sin, kita sebenarnya boleh permudahkan ia sebagai sin 2x tolak x sama dengan 0. Yang ni you refer pada formula dan kita akan dapat sin x sama dengan 0. Seperti biasa, tentukan reference angle. X adalah sin inverse bagi 0. Berapa? Nilai dia ialah 0. Kemudian kita locate di mana sudut bagi 0, ia berada di sini. Dan kuadran pula, kita perlu tentukan kuadran A, S, T, C. Kita lihat sin x sama dengan 0. 0 ni bukan positif, bukan negatif. Jadi kuadran dia ialah semua. Kuadran 1, kuadran 2, kuadran 3, kuadran 4. Sebab 0 tak ada tanda positif atau negatif. So, we should consider all quadrants. Kuadran pertama, x tu sama dengan reference angle juga, x sama dengan 0. Kuadran kedua, x sama dengan 180 tolak 0, 180. Kuadran ketiga, x sama dengan 180 tambah 0, equal to 180. Kuadran keempat, x sama dengan 360 tolak 0, 360. Jadi kita pilih hasil jawapan kita. Thus, x ini adalah 0, betul. 180, yes, kita ambil.
yang ni 180 pengulangan, kita ignore saja. Kemudian kita ada 360. Dalam soalan ni termasuk tak 360? Tak termasuk. Jadi kita abaikan jawapan bagi 360. Maka hasil jawapan kita hanyalah dua sudut, iaitu 0 dan 180 sahaja. Example, solve cos x over 2 equal to 1 plus cos x. Okay, ini soalan. Jadi macam mana nak solve masalah ini? Kita gunakan half angle. Kita lihat di sini cos x per 2 kan. So dengan menggunakan formula half angle, gantikan cos x per 2 sama dengan tambah tolak punca 1 tambah cos x per 2. Dan part di sebelah kanan ni kita copy saja 1 tambah cos x. Kemudian macam mana nak teruskan dengan kira-kira ni, dengan langkah kerja ni? Untuk menghilangkan punca kuasa 2 di sini, kita perlu kuasa 2 kan di sebelah kiri, kuasa 2 kan sebelah kanan. Plus kuasa 2 dapat plus, negatif kuasa 2 pun dapat plus. Jadi tanda tu dah hilang. Kemudian punca kuasa 2 kan lagi, kita akan dapat neutral balik lah. Jadi yang tinggal hanyalah yang dalam tu 1 tambah cos x per 2. Bila kita dah sampai di peringkat ini, kita susun semula, kembangkan bagi fungsi ni. Kemudian kita susun, kita akan dapat quadratic equation. Kemudian dengan menggunakan pemfaktoran, kita akan dapat hasil cos x sama dengan negatif 1 per 2 dan negatif 1. Dengan menggunakan langkah-langkah yang sama seperti sebelum ni, kita consider satu persatu. Untuk cos x negatif 1 per 2, cari reference angle 60 darjah. Kemudian kita locate di mana 60 darjah itu, dia berada pada kuadran yang pertama. Nilai cos dia adalah negatif. So kuadran mana yang cos negatif? Kuadran 2 dan kuadran 3. So kuadran yang kedua, x sama dengan 180 tolak 60 bersamaan 120. Untuk kuadran yang ketiga, 180 tambah 60, iaitu 240 darjah. Selesai bagi jawapan yang pertama bila cos x sama dengan negatif 1 per 2. Kemudian kita consider cos x sama dengan negatif 1. Dengan menggunakan proses yang sama, cari reference angle dulu, kita dapat 0. 0 berada pada garisan ini. Kemudian tentukan kuadran yang mana. Apabila cos ni bernilai negatif. Cos bernilai negatif berada pada kuadran yang kedua dan kuadran yang ketiga. Sama macam tadi juga. Bagi kuadran kedua, x sama dengan 180 tolak 0, mendapat 180. Bagi kuadran yang ketiga, x sama dengan 180 tambah 0, menjadikan jawapan 180. Kita notice that both equations are equal, but we consider once. Consider sekali saja. Akhir sekali kita kumpulkan jawapan bagi x, 120, 180 dan 240. Dalam susunan tertib menaik. Question number 12, cos 2x equal to sin square x. Kita perlu selesaikan persamaan ini, tetapi masalahnya di sini kita ada cos dan juga sin. Kita perlu simplify, permudahkan supaya hanya ada satu sahaja function, sama ada sin sahaja ataupun cos sahaja. Cos 2x ini adalah double angle. Okay? Kita ada 3 representation double angle bagi cos 2x. So, kita pilih yang sesuai. Sebab nak match dengan sin square ni, cos 2x, kita ambil yang ni. Sama dengan 1 tolak 2 sin kuasa 2x. Kita guna formula yang ni. Jadi, masukkan di situ. 1 tolak 2 sin kuasa 2x sama dengan sin kuasa 2x. Kita boleh combine sin square dengan sin square di sini, mendapat hasil 3 sin square x sama dengan 1. So, sin square x sama dengan 1 per 3 untuk mendapatkan sin x. Oleh kerana ini kuasa 2, dia adalah punca 1 per 3 tambah tolak.
dia ada tanda tambah tolak di situ. Reference angle adalah beta sama dengan sin inverse bagi punca kuasa 1/3 ni. Sama dengan 35.26. Di mana sudut itu berada pada sukuan yang pertama 35.26. Dan kuadran yang terlibat ialah apabila sin X positif dan negatif. Jadi semua kuadran yang terlibat. Okay? Sebab ada positif dan negatif. Dua-dua tanda ada. So kita senaraikanlah pada kuadran yang pertama. X sama macam reference angle 35.26. Untuk kuadran kedua, X sama dengan 180 tolak 35.26. Kita akan dapat 144.74 degree. Kuadran ketiga, X sama dengan 180 tambah reference angle 215.26. Kuadran yang keempat, X sama dengan 360 tolak reference angle 324.74 degree. Langkah terakhir, kita pilih sudut yang betul lah. Kita akan dapat 35.26 ni. Yes, kita consider sebagai jawapan. 144, yes. 215, yes. 324, yes. Sebab semua sudut ni berada dalam lingkungan 0 hingga 2 pi. Jadi jawapan kita ada 4 sudut, iaitu seperti yang tertera di situ.